Mày đâm mình nơi cả nó. Bên đã tao có đưa giúp đỡ làm ăn. Nè, lại cứ đã bên nó không? Người ta bên bị. Nó là can đã tự đi yêu bay mày, phải dùng mày cũng vậy. Để vậy đi, vậy vậy. Mình ăn là này, quên cao gì. Nó tắc quẹ không ạ? Mà bà này, thưa chạy. Banyak beli kau, prengki-prengki lah kena gara kau ni. Akor. Banyak nak untung, kita pun bagi berak untung. Game susun tu boleh. Akor. Kita tu umpam susun. Ada cek, juta. Kelapa tak? Dekat lagi. 100 bang tu, mungkin juta ni. Kalau sekali lagi cukup, ya? Jangan diam baik, jangan ngomong tu, butuh lagi. Kalau ngomong lagi, ngomong lain. Ada tentang baik, tu bisnis ya, gara. Bahaya, ya. Cuma indah. Cuma ngolok, cuma... Aku pening. Tenang baik, kau dengar aku kali aman. No. Nah, di Arman. Assalamualaikum. Oh, mana salah. Mana tu? Bukan Arman ni mah. Lapi kau tengok kan ni. Ini hengki. Kau tukang olok eh. Main je ni. Bukan olok. Main cep tak dia kau yang jual chip. Tak balik-balik ni, ngolang sini. Menakut dia itu mai terbahai, penjual bahai. Tak tahu dia beli aku ni. Dia hutang lagi kan yuk. Bukan kau tu benar-benar wahai man. Bukan aku kan tak berjuru, kalau aku merup budak beli bahai. Kau sini, kau ngolok eh. Barai-arai lagi tak balik lagi deh. Aku tengah hati kau nak marah ke lah. Kau tak. Oh. Alah, puyan-puyan kau. Kau bawa lah besok kali. Dikit-dikit nak balak.